pagi. Nanti pukul 10 dia akan buat pelepasan jenazah sebanyak 20 ekor. So tengok guys. Assalamualaikum dan selamat pagi semua guys. Apa khabar? Okay guys, aku hari ni nak mandi kat kolam MF. MF di semua terbaru guys. Dia baru buka dalam 4 bulan juga lah. Dia buka. Jadi aku nak try lah guys. Tempat toke yang baru. Aku try guys. Aku nari bersama Pak Su dia, Pak Ngah dan juga Mak Su aku. Okay, so orang nak tengok guys dah stay tak untuk nari kan. Okay, stay tune guys. Let's go. Aku nak try pakai udang. So buang sayap dulu, kepala buang sikit. Okay, takut ni guys, kita pasti. Let's go. Let's pakai dia. Kita nak buang ikan di sana. Kalau tak ada ini, kalau kadang-kadang ramai sikit. Tak usah, balik sejauh kan, tadi baru. Kita tahu. Tanda merah. Angkut sekejap. Okay, Pak Su kena guys. Tu dia Pak Su yang depan tu. Pak Su kena guys. Tu dia Pak Su yang depan guys. Taiwan guys. Memang besar gila guys. Kali Pak Su kena biawak besar guys.
Besar lah. Paksu kena guna hak apa ni, ikan Taiwan 3 kilo dia. Mantap guys. Pang kena. Pang dapat. Pang dah naik guys. Pang dah naik guys. Mantap guys. Aku je belum. Pak Su dah naik ni Taiwan. Pak Ngah belum. Pak Ngah dah naik nahak seekor. Aku masih menunggu. Tepukkan ada lagi guys. Tak tu. Kecil menunggu. Ya. Okey guys. Kita nak Air sebenarnya. oh, merah pula guys sini. Ngasih ah. Mak. Sangkut. Jep. Sangkut kat saruk guys. Sangkut saruk guys. Boleh bang. Okay. Nahak guys. Saiz kasar guys Ya, saiz kasar. Mantap guys. Ikan yang pertama. Akhirnya ada juga nak ikut balik. Macam mana sangkut dari luar ni? Sangkut dari luar lah guys. Agak pelik ni sangkut ni. Tak boleh pula. Angkat dari luar depan ni. Susah nak buka. Sangkut. Nampak besar.
Ya, nak besar kalau macam kita ambil gaya dia nampak besar je ni. Jadi, nampak macam ni. Mantap lah, mantap lah bang. Macam ni guys. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah, aku ikhlas. Tinggalkanlah. Putus. Bosong lah. Jatuh pakai ni udang hidup ni. Sini boleh pakai SP kan? SP boleh pakai? Boleh? Boleh. Lu tak nampak orang pakai SP lah. Kurang makan lah. Kalau Pak Ngan naik ni kalah aku. Memang dia nak lah. Kat situ kena dia. Batang Pak Ngan lembut sangat. Pak Ngan tak ada power batang ni. Bila batang tak ada power tu lah susah ni. Ikan besar-besar ni. Dia yang cair ni. Dia yang cair. Ketat. Batang tak ada power lah. Dia lembik. Kalau untuk kolam kecil boleh lah. Pak Ang cari satu rod yang sedap keras sikit. Macam aku ni rodnya ada power ni. Jadi ikan ni dia tak mudah mengalah. Tapi kalau ada power ni lekat. Sebab itu dah lekat tu dia buka. Okey guys, video kita sampai di sini sajalah guys. Pak Su aku dapat seko, Pak Angah dapat seko, aku dapat seko guys. Tengok ni ikan ni guys. Ikan Pak Su, ikan aku, ikan Pak Angah. Itu sajalah guys untuk hari ni. Kita jumpa lagi di next konten akan datang. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.